Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kepada semua pengguna aircon yang berada di luar sana. Hari ini kita saja nak share kepada anda tentang 3 fakta ilmiah yang akan anda dapat sekiranya anda servis sendiri penapis udara aircon rumah kediaman anda secara berkala. Dan kami sertakan juga di sini video DIY yang mudah untuk anda ikuti. Sebelum kita teruskan, kami ingin memberikan sedikit penerangan tentang fungsi penapis udara aircon. Penapis udara aircon berfungsi untuk menapis partikel di dalam udara seperti debu, habuk, rambut, bulu binatang dan lain-lain daripada berterbangan di dalam ruangan yang hendak didinginkan. Penapis udara menghalang benda asing ini daripada memasuki dan melekat di penyejat dan menghalang ia berterbangan semula di dalam ruangan persekitaran. Dengan kata lain, penapis udara menapis, merawat dan membersihkan udara dalaman. Untuk satu tempoh pengoperasian, penapis udara perlu dicuci dan dibersihkan untuk membuang habuk dan debu yang melekat. Seeloknya, hendaklah secara berkala dalam tempoh sebulan sekali dan boleh dilakukan sendiri dengan mudah. Oleh itu, apabila anda menservis sendiri penapis udara aircon rumah anda, fakta ilmiah yang pertama yang dibawa adalah penapis udara anda akan sentiasa bersih dan udara pun bersih. Hal ini adalah kerana penapis udara aircon yang bersih dapat mengelakkan partikel debu, habuk, rambut dan bulu binatang daripada melekat dengan tebal dan ini boleh menyebabkan penapis udara tersebut tersumbat. Apakah yang akan berlaku sekiranya penapis ini tersumbat? Kalau kita lihat di dalam gambar ini, itulah perbezaan penapis udara yang bersih berbanding penapis udara yang kotor dan telah tersumbat yang dipenuhi dengan partikel debu, habuk dan benda asing akibat tidak dicuci. Fakta ilmiah yang kedua adalah prestasi kesejukan aircon sentiasa optimum. Apabila penapis udara tersumbat, kipas aircon terpaksa bekerja lebih untuk menyedut udara dan perkara ini menjadikan sukar kerana kipas terpaksa berpusing tetapi udara tidak masuk dan tersekat menyebabkan had laju aliran udara yang dihasilkan adalah kurang efisien. Perkara ini seterusnya akan menyebabkan proses penyejukan menurun dan menjadikan suhu bilik sekejap panas, sekejap sejuk secara tidak konsisten. Ini menyebabkan kita tidak selesa dengan persekitaran tersebut. Fakta ilmiah yang ketiga ialah kita dapat mengelakkan kerosakan komponen aircon dan kita akan dapat jimatkan duit kita. Hal ini adalah kerana apabila penapis udara tersumbat, terdapat satu komponen iaitu sensor suhu yang tidak akan dapat mengesan perubahan suhu sejuk dan panas. Dalam kata lain, sensor ini akan menjadi tidak konsisten dan hilang fungsi. Yang kedua, motor kipas. Ada setengah keadaan di mana apabila kipas terpaksa berpusing dengan keadaan yang tertekan disebabkan penapis udara kotor, menyebabkan motor kipas menjadi panas dan rosak. Ini menyebabkan aircon kita cepat rosak dan kita terpaksa mengeluarkan wang untuk kos baik pulih. Okey, macam mana cara kita nak cuci dan kita bersihkan penapis udara? Baik, di sini kita share satu video pendek selama 2 minit sahaja secara DIY, maka anda sebagai pengguna aircon dapat mencuci penapis udara setiap bulan secara berkala. Cara untuk servis
filter, kita akan buka unit tersebut. Buka di bahagian atas tu, okey. Kemudian kita check adakah ada kotor. Nampak filter tu kotor ya. Okey, cuba cabut. Just cabut macam tu je. Okey, cabut. Dan tengok dia punya keadaan dia. Tengok, memang kotor lah. Ada nampak habuk tu kan, tebal. Jadi habuk ni kita boleh cuci menggunakan air bersih, kita bilas dan masuk dalam bilik air. Di bahagian lain kita cek dia punya sirip. Ya. Sirip okey. Kemudian kita tengok dalam. Dia punya yang penting sekali tu dalam blower dia. Okey, yang tu. Alright. Pastikan blower tu bersih. Tak ada kotoran habuk melekat. Okey. Alright. Untuk cucian kita just gunakan air yang bersih. Yang kita gosok pada bahagian tu. Kalau kita tengok ni, kemudian kita ambil gosok gunakan tangan saja. Ya, tengok dia punya kotoran dia keluar. So yang ni simple untuk kita lakukan di rumah. Ni kita panggil dia okey, filter yang telah dicuci kita just letak atas meja. Di luar rumah kita jemur dulu bagi dia kering. Ni kita gunakan pencahayaan lah, bagi dia kering. Sebab kelengkapan kat rumah tak cukup kan. Jadi kita gunakan sumber daripada cahaya matahari untuk kita keringkan je. So ambil masa mungkin dalam 10 ke 15 minit. Okey, sekarang ni kita akan pasang balik kita punya filter tadi. Air filter ni okey, kita masukkan macam biasa. Dia boleh masuk kiri kanan, tak ada masalah. Kita tolak je, masuk ikut slot yang ada di perang grill tu. Okey, kita tolak balik. Dan selepas itu cuci, kemudian kita tutup. Okey, pastikan dia klip kiri kanan tu, ya, dia ada klip kiri kanan. Alright. So selesailah proses mencuci air filter untuk rumah kita sendiri.